Hai guys, selamat datang kali ini bersama saya Fazli dalam acara Mobile World Congress 2018 di Barcelona. Semakin banyak peranti pintar yang telah pun wujud di zaman ini dengan banyak syarikat memfokuskan kepada social media sahaja, tidak pada Nokia. Jaket ini merupakan kerjasama antara Nokia, jenama Colin daripada Korea Selatan dan chat software developer Gina. Ia dibuat untuk digunakan oleh polis, bomber dan lain-lain. Jadi apa yang ia mampu lakukan? Pertama sekali, jaket ini dipantau secara live apabila dipakai oleh pemerhati dan memantau segala sensor yang ada untuk memastikan keselamatan penyelamat agar penyelamat menyedari keadaan yang dihadapi olehnya ketika sangat kritikal untuk menyelamatkan mangsa seperti pengesan suhu, heart rate sensor, GPS dan ia juga boleh didatangkan dengan banyak jenis sensor yang diperlukan khas untuk penyelamat. Sensor ini turut boleh ditukar dengan mudah mengikut keperluan penyelamat itu sendiri supaya tidak perlu membazirkan ruang dan berat pada jaket ini. Sensor ini boleh dicas menggunakan wayar untuk sentiasa beroperasi dan boleh digunakan pada bila-bila masa. Untuk jaket keselamatan, ianya agak bergaya dengan fit yang sesuai di badan. Jadi itu sahaja daripada saya Fazil Halim untuk Amaz dalam acara Mobile World Congress 2018. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.